khabar. Cikgu harap adik-adik semua sehat walafiat, dan cikgu harap adik-adik telah dapat menjawab berjayanya item-item terdapat dalam episod 1 yang lepas. Jadi hari ini insya-Allah jawapan yang cikgu beri itu adik compare, adik bandingkan dengan jawapan yang adik cuba buat dan dapat berapa markah daripada 6 soalan. Kalau adik boleh jawab semua, alhamdulillah, syukur Allah dapat A. Kalau dapat 3 boleh 50% dan seterusnya. Tapi kita terus belajar. Sekarang kita masuk pada episod yang kedua. Episod yang kedua ni sebagaimana biasa ada 6 item juga, dimulakan dengan nombor 6. Nombor 6 ni ialah cikgu nak ajar pada adik-adik, nak kongsi, iaitu adik pilih satu nombor yang disembunyikan, jangan diberitahu pada cikgu. Nombor tu seelok-eloknya 1 digit ataupun 2 digit number, ataupun 3 ataupun 4 pun boleh. Tapi buat permulaan ni adik pilih nombor 1 ataupun 2 digit. Dan on top of that, adik-adik bagi pada cikgu produk ataupun hasil darab bagi kedua jiran nombor itu. Katakanlah contohnya adik pilih nombor 9. Jadi adik bagi pada cikgu produk bagi kedua jiran nombor 9 itu ialah 80, iaitu 8 darab dengan 10, 80. Dan insya-Allah nescaya cikgu akan dapat tahu nombor yang adik-adik pilih bagaimana. Cikgu akan terangkan dalam depan nanti. So daripada itu adik cuba cari rahsianya, insya-Allah. Terima kasih. Kita berjumpa dalam item yang kedua selepas ini nanti. Hai adik-adik yang sayang sekalian, kita teruskan kepada item nombor 7 dalam episod yang kedua ini. Item ini ialah, nama dia ialah instant calculation ataupun mengira pantas, mentara pantas dengan secara magic. Jadi dalam item ini dia ada 7 types nombor, 7 jenis nombor. Yang pertama ialah 25 kuasa 2, dan yang kedua ialah 53 kuasa 2. Type yang ketiga ialah 35 kali 45, dan type yang keempat ialah nombor bercampur. Contohnya 31/2 kuasa 2. Jadi bagaimana dengan secara spontan kita dapat menjawabnya dalam masa 1 ataupun 2 saat sahaja, insya-Allah. Misalnya bagi 71 25 square, jawapan dia secara spontan ialah 625. Jadi yang dua lagi itu 65 square dan 95 square itu ada jawab sendiri bagaimana. Begitu juga nombor 2, type nombor 2, iaitu jawapan dia ialah 2809. 53 kuasa 2 itu secara spontan jawapan dia 2809. Bagi yang kedua, yang ketiga 54 square dan 57 square kuasa 2 itu adik coba dapatkan sendiri jawapan secara spontan. Type yang ketiga 35 kali 45, jawapan secara spontan ialah 1575 secara spontan. Dan dua nombor lagi iaitu 65 darab 55 dan 95 darab 5 itu diharap adik-adik dapat meroka sendiri. Jadi coba sendiri seupaya boleh, dan cikgu akan beri jawapan dalam episod yang berikutnya bagi jawapan pada episod nombor 2. Bagi type nombor 4, nombor bercampur dalam bahasa Inggeris panggil dia mixed number. Contohnya 31/2 square. Yang jawapan dia secara spontan ialah 12/1/4. Dan yang dua lagi iaitu contoh 71/2 square dan 12/2 square, adik coba dapatkan jawapan sendiri, insya-Allah. Jadi kita berhenti sampai itu dulu dan kita nak teruskan kepada item yang ke-8 nanti, insya-Allah. Okey adik-adik yang sayang sekalian, kita pergi pada item nombor 8, iaitu the games of dice. Dalam bahasa Melayu dipanggil permainan dengan menggunakan dadu. Jadi sebelum daripada itu, cikgu nak ceritakan apa itu dadu. Dalam bahasa Inggeris, kalau singular dipanggil die, a die, dan kalau plural dipanggil dice, lebih daripada satu. Jadi dadu ni ialah dia mempunyai panjang dia, lebar dia dan tinggi dia sama size dia, dan dia menjadi satu cube. Tetapi tidak cukup syarat sebagai dadu kalau tidak kita nomborkan permukaan dia. Jadi nombor di permukaan dia tu dia ada 6 permukaan, terdiri daripada nombor 1 hingga 6. Jadi syarat satu lagi ialah kalau permukaan itu di sini 3, dia mesti di opposite nombor tu ialah 4, jumlah jadi 7. Kalau 6, permukaan dia yang bertentangan ialah 1,
Kalau 3 permukaan yang disertakan ialah 4. Jadi jumlah nombor dalam 6 permukaan dadu itu ialah 21. Dan dadu ini sangat-sangat berguna sebagai alat bantu mengajar dalam pengajaran pembelajaran matematik bagi sekolah rendah, sekolah menengah sehingga ke peringkat universiti sekalipun. Jadi kita akan bincang di satu slot yang lain mengenai penggunaan ABM ini, alat bantu mengajar ini dalam pembelajaran matematik. Tapi untuk sementara ini, cikgu nak tunjuk pada adik-adik kehebatan dadu ini dalam magic matematik. InsyaAllah kalau adik balingkan dadu ini nanti, kita akan tahu nombor yang muncul di permukaan atas ni. Kita akan tahu nombor berapa. Adik baling nombor dadu nombor 2, kita akan tahu juga insyaAllah. Dadu yang 3 pun kita tahu juga permukaan dia tu dengan menggunakan ilmu matematik insyaAllah. Okey adik-adik, setelah kita memahami ciri-ciri dadu, sekarang kita nak main magic dadu, iaitu the magic of dice. Okey adik, diminta golekkan dadu yang pertama dan seterusnya dadu yang kedua dan akhir sekali dadu yang ketiga. InsyaAllah dengan menggunakan permainan matematik, cikgu tahu apakah nombor yang muncul dalam dadu yang pertama, dadu yang kedua dan dadu yang ketiga. InsyaAllah. Okey adik-adik, bagi item yang ke-9 dalam episod yang kedua ini ialah kita membincangkan tentang satu konsep matematik yang terlibat dengan bentuk-bentuk, iaitu dinamakan tenggelam. Ia berasal dari budaya Cina lebih kurang 3,000 tahun yang lampau. Jadi yang cikgu nak kemukakan kepada adik sini adalah tenggelam yang paling ringkas sekali, iaitu terdiri pada 7 keping yang kita hendak masukkan kepada tapak tenggelam ini supaya memenuhi tapak itu dengan 7 keping ini. Jadi ini adalah aktiviti yang paling mudah sekali bagi adik-adik. InsyaAllah. Terima kasih. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum adik-adik yang saya sekalian. Jadi item yang ke-10 dalam episod yang kedua ini dinamakan permainan Guessing My Old IC Number. Dalam bahasa Melayu kita kata meneka nombor kad pengenalan nama saya. Jadi nombor kad pengenalan ini dia ada 7 digit. 7 digit iaitu nombor juta. Jadi nombor juta, nombor yang pertama dimula daripada sebelah kiri, nombor juta ialah nombor perdana yang kedua, diikuti oleh nombor perdana yang keempat, diikuti oleh nombor sempurna yang pertama, the perfect number, the first perfect number, diikuti lagi oleh nombor yang pertama dalam siri set integer, dan seterusnya ialah nombor komposit yang ketiga, diikuti oleh nombor komposit yang ketiga, dan nombor yang keenam daripada sebelah kiri ialah nombor yang pertama dalam set nombor perdana ataupun nombor perdana yang paling unik sekali, dan akhir sekali ialah nombor 1 digit yang paling maksimum nilainya. Itulah nombor kad pengenalan nama saya. Coba adik-adik tuliskan apakah itu nombor kad pengenalan nama saya. InsyaAllah adik-adik cuba seboleh-bolehnya. Terima kasih. Okey, adik-adik yang saya sekalian, aku harap kelima-lima item ini adik cuba seboleh-bolehnya untuk mendapatkan jawapan dan cuba bandingkan dengan jawapan yang cikgu akan beri nanti insyaAllah. Jadi sampai di sini saja adik-adik. Harap adik-adik cuba menjawab jawapannya dengan betul. Dan jangan lupa subscribe YouTube dan Facebook Cikgu Omar Maths Guru. Matematik menyeronokkan. Alhamdulillah. Jumpa lagi insyaAllah.